Pasang tinted, rumah kurang panas, privasi terjaga. Okey, hari ni kita pasang tinted dekat rumah di Dengkil Selangor. Cuaca sekarang panas betul, lagi-lagi waktu tengah hari. Tuan rumah nak pasang tinted yang boleh halang haba dan privasi. Dari luar tak nampak dalam, tapi dari dalam boleh nampak luar. Selepas pasang tinted rumah jadi kurang panas, bila aircon buka, ruang cepat sejuk dan jimat elektrik. Lepas siap pasang, memang lain rasa dia. Rumah nampak moden, selesa dan tak panas macam sebelum ni. Nak rumah lebih sejuk, kurang silau atau nampak eksklusif? Sun Ice Tinted Workshop sedia bantu. WhatsApp atau hubungi kami sekarang, kami datang ukur, konsul dan terus pasang.